Okey, terima kasih sila. Bang cepat sampai. Dalam keadaan baik. Packaging pun memang tebal, cantik, selamat. Harga terbaik. Keadaan pun memang cantik. Dia tak ada yang pecah-pecah ataupun kemek-kemek. Terima kasih lah sila. So, saya recommend dekat siapa-siapa yang nak beli. Kebaran kalian jangkitan wabak COVID-19. Ini termasuklah persidangan-persidangan besar, kenduri kahwin serta majlis perhimpunan perlawanan. Penyakit kusta dan daripada penyakit berbahaya. Ini